Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT kerana kita diberikan kekuatan dari segi fizikal, dari segi mental, dari segi spiritual, dan masih lagi kita berikan kesihatan yang baik untuk kita sama-sama berada di sini. Sekalipun kita sekarang ini sedang berhadapan dengan suasana yang agak kritikal apabila negara kita, Malaysia ini dan juga dunia amnya sedang dilanda wabak coronavirus atau COVID-19 ini. Ya. Satu persoalan yang kita boleh tanya di sini, apakah COVID-19 ini ataupun coronavirus yang sedang melanda umat manusia di dunia ini, termasuk negara kita Malaysia ini, merupakan satu ujian ataupun bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk menjawab persoalan ini, kita merujuk kepada satu firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah At-Taghabun, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, ma asaba min musibatin illa biiznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli syai'in alim. Yang membawa maksud, tidak ada kesusahan atau bala bencana yang menimpa seseorang melainkan dengan izin Allah, dan sesiapa yang beriman kepada Allah, Allah akan memimpin hatinya untuk menerima apa yang telah berlaku itu dengan sabar, dengan tenang dan sabar. Dan ingatlah, Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Maksudnya di sini bahawa apa yang berlaku ini, ya, seperti wabak, ya, segala penyakit yang kita sedang hadapi ini, ataupun musibah dalam kata yang lainnya, adalah merupakan satu yang telah pun berlaku itu dengan izin Allah SWT. Ya, mana setiap kejadian, setiap musibah ini berlaku dengan izin Allah SWT. Jadi musibah, apabila kita merujuk kepada musibah, ya, ramai kita merujuk dari segi perspektif ataupun dari segi sudut negatifnya. Yang makna musibah, makna kita kesusahan, penderitaan, kesakitan, ya, wabak dan sebagainya. Tetapi juga kadang-kadang musibah itu dia datang dalam keadaan kita senang, ya, dan kita gembira, kita kaya, dan itu juga adalah musibah kepada kita, ya. Jadi dalam hal ini, ya, apa yang berlaku di sebalik apa yang melanda kita sekarang ini, ya, COVID-19 ini, kita juga perlu melihat dari perspektif hikmah, dari sudut hikmah, ya, ianya berlaku. Apakah hikmah yang kita boleh ambil, yang kita boleh pelajari sebagai pengajaran kepada kehidupan kita, ya? Sebab Allah menjadikan sesuatu itu mesti ada sebabnya, ya. Dia tidak akan berlaku tanpa sebab, ya. Dia tidak akan berlaku tanpa sebab, mesti ada sebab. So kalau kita lihat dari segi hikmah berlakunya keadaan ini, ya, ataupun musibah ini, pertamanya ialah dari sudut Allah menunjukkan kepada kita bahawa Allah sayang kepada kita, ya, sifat kasih sayang, ya, Allah itu kepada kita. Maknanya dengan menurunkan musibah seperti ini, so banyak ruang, banyak peluang, ya, kepada kita yang ditimpa musibah ini untuk mengangkat diri kita, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dalam keadaan ini, ya, apa yang ada yang kita boleh lakukan ialah nilai-nilai sabar ataupun sifat-sifat sabar yang dituntut, ya, supaya kita bersabar, menghadapi musibah-musibah ini, ya. Bagi orang sama ada yang masih yang negatif maupun yang positif, ya, maknanya kita bersabar dengan apa yang kita alami ini, ya. Begitu juga kita diberikan kesempatan, ya, untuk kita berdoa kepada Allah SWT, ya, untuk membuat ibadat kepada Allah SWT. Kalau kita tengok pada hari ini, ya, sebelum ini kita saban hari, ya, terkejar sana terkejar sini, ya, disebabkan oleh
kesibukan kita menjalankan tugas. Jadi mungkin alasan kepada ada setengah kita mengambil alasan kesibukan kita ini tidak sempat membuat itu, tidak sempat membuat ini untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT, tidak sempat membaca Al-Quran dan sebagainya. So sekarang ni Allah dah memberi ruang kepada kita, dengan kita kena karantin, sekarang dah 2 minggu lebih dah kan. So bagaimana ruang yang kita diberikan oleh Allah SWT, masa yang diberikan kepada Allah, kita isi dengan perkara-perkara yang berfaedah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah SWT. Apakah kita penuhi ruang yang diberikan ini dengan membaca Al-Quran, berdoa, bertaubat dan sebagainya kepada Allah SWT. Ini adalah satu perkara yang perlu kita lihat dari sudut bahawa Allah itu sayang kepada kita. Jangan kita ada sangka buruk kepada Allah SWT. Kita mesti berprasangka baik terhadap Allah SWT dengan apa yang Allah berikan kepada kita ini. Sebab ada hikmah di sebalik itu. Allah tidak akan jadikan tanpa sebab. Dan yang keduanya ialah kita dapat juga lihat dari sudut musibah ini sebagai kifarah, sebagai kifarah kepada manusia. Mana kifarah ini ialah untuk manusia itu tebus, ataupun sebagai tebusan untuk menghapuskan segala dosa-dosa lama yang dia telah lakukan, yang manusia lakukan. Maksud kita manusia ni, kita ada kelemahan kita, ada kesilapan kita, ada dosa-dosa kita, so ini adalah satu kifarah bagi kita. So kita renung balik, kita lihat balik, so kita banyak bertaubat dengan kesilapan-kesilapan yang kita telah lakukan sebelum ini, dan mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Dan ini yang peluang yang Allah berikan kepada kita, dengan musibah ataupun kita katakan apa yang kita sedang alami sekarang inilah, termasuk COVID-19 ni. Sebab kita bukannya COVID-19 ni saja kan, sebelum ini kita pun pernah alami dengan pelbagai lagi penyakit wabak yang lain-lain lagi, yang meragut jutaan nyawa manusia pun ada sejak sekian lama kan. Jadi inilah sebenarnya apa yang berlaku di sebalik hikmah. Yang ketiganya, kita juga boleh lihat baru sampai dia martabat kepada ataupun kepada tingkat bala itu tadi kan. Tidak selalunya orang duk katakan bala kan, ini turun kepada dia, ini bala lah ni kan, semua bala kan, tapi bukan semua tu bala kan. Jadi nak sampai kepada bala ini pun ada dia punya tingkat dia kan. So bala ini ialah manusia, Allah tidak turunkan bala kepada manusia jika manusia tidak melakukan dosa kan. Dan jadi bala ini diberikan kepada manusia di dunia ini, bala ini diturunkan oleh Allah SWT di dunia ini, supaya di akhir nanti, makna di akhirat nanti ini, manusia itu kuranglah sikit dia punya hukumannya. Untuk kurangkan hukuman itu di akhirat nanti, dia turun hukum di dunia ini, itu kita bala tu tadi. Berbeza dengan ujian ataupun hukuman tadi. Hukuman ataupun ujian tadi ialah untuk menyedarkan manusia, untuk menyedarkan manusia, untuk menyedarkan manusia dan menghapuskan dosa-dosa dia, dan bala ini pula lainnya. Hukuman itu adalah apa yang telah dilakukan untuk menyedarkan manusia terhadap dosa yang telah dilakukan. Itu kata bala tadi, jadi dalam hal ini, kalau kita berhadapan dengan COVID-19 ini, apa yang diajarkan oleh Islam ialah, pertamanya ialah kita perlu bersabarlah. Mana kita kena bersabar dalam kita menghadapi situasi kritikal ini, kita banyak berdoa
kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So kita banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita muhasabah diri dalam ruang-ruang masa yang kita ada ini. Kita tak pergi bertugas, kita tak pergi ke pejabat dan sebagainya ni, ya. So isilah ruang-ruang ini dengan kita bermuhasabah diri, di mana kesilapan kita, di mana dosa kita, dan gunakan ruang ini untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kembali kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebab jika masa yang kita ada ini, ruang yang kita miliki ini, kita tidak ambil peduli, kita tak ambil kisah, masih lagi kita sia-sia begitu sahaja, ya, maka kita adalah golongan-golongan dan orang yang rugi. Sebab tu Allah SWT, ya, dalam firman-Nya, wal asr, demi masa, Allah bersumpah dengan masa, ya, wal asr innal insana lafi khusr. Sungguh manusia ini, ya, berada dalam kerugian. Manusia yang tidak bijak, yang tidak pandai untuk mengambil ruang masa ini, mereka ini kan selalu rugi. Ya, inilah yang perlu kita muhasabah diri kita, dan perlu kita ambil pengajaran daripada apa yang berlaku ini. Jadi kita sebagai orang Islam ataupun umat Islam, itulah yang dituntut kepada kita, supaya kita banyak berdoa, supaya kita banyak bersabar dalam menghadapi situasi yang kritikal ini, dan kita hendaklah mengikuti arahan-arahan, ya, arahan-arahan yang dibuat oleh pihak berkuasa. So arahan-arahan ini, ya, adalah untuk kebaikan kita, kebaikan diri kita, dan kebaikan semua pihak, ya, semua pihak. So kalau kita tidak boleh memberikan kesenangan kepada orang, janganlah kita menyusahkan orang. Kalau kita tak boleh bagi orang senang, tak boleh kesenangan kepada orang, jangan kita menyusahkan orang. Kan pihak berkuasa kata, ya, stay at home, ya, ada di rumah. So duduklah di rumah, tak payahlah kita nak pergi ke sana, pergi ke sini, ya. So kita menyusahkan pula pihak polis, kita menyusahkan pihak tentera, menyusahkan pihak doktor-doktor, pihak hospital dan sebagainya, kalau kita didapati positif dan sebagainya. Sedangkan kita, kalau boleh, kita nak cepatkan, ya, putuskan rantaian COVID ni daripada merebak, supaya kita dapat kembali kepada kehidupan yang normal. Kita dapat bekerja, kita dapat bertugas, dapat menghubung silaturahim. Ni sekarang kita masing-masing berada dalam yang dunia yang tersendirilah, terpencil, dikurung dan sebagainya. Jadi banyak sebenarnya pengajaran-pengajaran yang kita boleh ambil, daripada apa yang berlaku ini, selain kita melihat dari aspek negatif saja, ya. Dan kita mengharapkan wabak ini tidak berterusan begitu lama, dan kita sama-sama memohon doa kepada Allah SWT supaya wabak ini cepat habis, tamat, dan semua ini memerlukan kepada kerjasama kita semua, ya, kerjasama semua pihak, ya, bukan hanya kepada polis, bukan hanya tentera, ya, kepada pihak hospital dan sebagainya, tetapi rakyat juga perlu bertanggungjawab untuk membantu pihak berkuasa ataupun agensi-agensi ini, ya, dalam memerangi untuk memutuskan rantaian COVID-19 ini, ya. Jadi saya mengharapkanlah, ya, dengan masa dan ruang yang kita ada ini, ambillah manfaat yang baik, gunalah sebaik-baik mungkin, ya, dan isilah dengan perkara-perkara yang berfaedah, ya, kepada kita, kepada keluarga kita. Dulu kita mungkin tak ada masa dengan keluarga, dengan anak-anak, sekarang kita dah full time, ya, dengan keluarga kita, dengan anak-anak kita dan sebagainya, ya. So gunakanlah masa dengan baik, ya, dan lebih-lebih lagi kita pun dah tak banyak hari lagi untuk berpuasa, ya. 24 bulan kita akan berpuasa, dan kita mengharapkan, ya, Ramadan pada kali ini dapat kita laksanakan, dapat kita tunaikan seperti mana bulan-bulan Ramadan tahun-tahun yang lalu. Itu juga dengan
sambutan Hari Raya pada tahun ini. Dan kepada warga UUM, ya, saya mengharapkan kita sama-samalah berdoa, ya, memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita sentiasa diberikan kesihatan yang baik, kita dapat kembali bertugas dengan secepat mungkin, dapat melaksanakan amanah dan tanggungjawab kita kepada anak-anak didik kita, ya, kepada masyarakat yang mengharapkan kita, ya, untuk melaksanakan agenda perubahan di negara kita ini melalui pendidikan. Sekian wabillahi taufiq. Assalamualaikum.